Dengan segala khidmat bakti yang dizahirkan selama ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan beberapa imbuhan kepada pejabat awam semasa Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-18 pada 30 Ogos lalu. Antara yang utama termasuklah kadar maksimum gantian cuti rehat ataupun GCR yang boleh dikumpulkan bagi tujuan award wang tunai dinaikkan daripada 160 kepada 180 hari dengan anggaran implikasi kewangan RM100 juta setahun. Dengan kenaikan tersebut, sukacita diumumkan bahawa kebenaran penebusan awal GCR sehingga 50% juga akan dinaikkan sehingga maksimum 90 hari. Diharapkan kenaikan penebusan awal ini dapat membantu pejabat awam yang memerlukan. Kerajaan juga telah menambah cuti rehat khas pegawai perkhidmatan pendidikan yang berkhidmat melebihi 10 tahun sebanyak 5 hari menjadi 15 hari bagi memberi manfaat kepada 500,000 guru untuk menguruskan hal-hal peribadi dan berpeluang mengumpulkan GCR yang lebih tinggi. Kerajaan juga telah bersetuju untuk memberikan kenaikan gaji tambahan khas 2023 sebanyak RM100 kepada semua penjawat awam grade 11 hingga 56 dengan implikasi kewangan RM1.5 bilion. Ini bermakna jika seorang kaki tangan grade 11 yang bergaji RM1,600 mendapat kenaikan gaji tahunannya sebanyak RM80 pada setiap bulan April bagi tahun depan, beliau turut mendapat kenaikan gaji tambahan khas 2023 sebanyak RM100 bermula pada bulan Januari 2023. Ini menjadikan gaji akhir beliau pada tahun 2023 sebanyak RM1,780 dan gaji ini kekal dibawa ke tahun seterusnya. Bagi tahun hadapan, kerajaan turut bersetuju memberikan bantuan khas kewangan kepada 1.3 juta penjawat awam grade 56 ke bawah sebanyak RM700 dan 1 juta pesara kerajaan sebanyak RM350 dengan implikasi kewangan berjumlah RM1.3 bilion. Sukacita yang diumumkan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memutuskan supaya bantuan khas kewangan Aidilfitri 2023 dinaikkan kepada RM600 dan dibayar pada bulan Mac 2023. Bersama dengan kenaikan gaji tambahan khas 2023 sebanyak RM100 yang berkuat kuasa Januari 2023 dan bantuan khas kewangan sebanyak RM700 menjadikan jumlah tambahan keseluruhan untuk pejabat awam yang layak pada tahun 2023 adalah sebanyak RM2,500.